A, 4. Apple. B, 4. Ball. C, 4. Cat. D, 4. Dog. E, 4. Elephant. F, 4. Fish. G, 4. Grapes. H, 4. Hen. I, 4. Ice cream. J, 4. Jug. K, 4. Kite. L, 4. Lion. M, 4. Mango. N, 4. Nest. O, 4. Owl. P, 4. Peacock. Q, 4. Queen. R, 4. Rabbit. S, 4. Ship. T, 4. Tiger. U, 4. Umbrella. V, 4. Van. W, 4. Watch. X, 4. Xylophone. Y, 4. Yak. Z, 4. Zebra.